cool name. Sakit belakang ni nak pergi massage tu. Oh ni, chop chop. Chop chop. Chop chop. Chop chop. Zaid dengan Yasin lawan Fajar dengan Rian. Lawan Fajar dengan Rian. Coach dia tak tahu boleh ke tak? Boleh, pasti boleh. Wajib kopi. Pasti boleh ya. Bagi orang feeling sikit live. Gojin Y. Dia panggil dia Gojin Y. Cantik. Ini tough juga semalam ini menang. Ina. Ini menang Chen Yufei semalam. Hey. Tak apa boleh. First tournament dah quarter final dah okey lah. Dah kira okey dah. Huh? Tak apa. You try your best.
Okay, next Zai Yassin pula. Lawan Fajar dengan Rian. Kita tengok nanti, okay? Sebenarnya saya nak ambil video game saya, tapi tak ada orang, semua tengah main lagi. Aku rasa mesti fight, mesti fight. 9, 8, 2. Nice one. Okay guys, aku nak balik hotel dah sebab bas sudah mau sampai. So, you orang tengok YouTube saya nanti, okay? Okay? Saya pun datang sini mau belajar barang. Macam tu lah, tengok image. Memang dapat belajar banyak barang. So, saya dah salah. Make use of your time, ya? Okay guys, see you later. Bye-bye. Lane fast, call it high speed. I've been working